pasukan Bismarck Cowboys menentang pasukan Kings. Mata yang pertama try yang pertama oleh Bismarck Cowboys. Bagian 5 mata bagi Bismarck Cowboys dan tidak sampai beberapa minit Kings juga mendapatkan try yang pertama untuk mereka dengan mata 5 berbalas 5. Sama-sama kuat, sama-sama memberi saingan yang sengit. Permulaan game, di game ketiga petang ini. Perlawanan seterusnya yang sedang berlangsung di Padang B bagi kategori wanita bawah 16 tahun, di antara pasukan Tan Sri Jaafar Alba menentang pasukan Sakti. Pengetahuan semua, pasukan Kings menggunakan jersey berwarna berwarna belang-belang, terlalu banyak warna. Tidak boleh saya describe warna dia, tapi terlalu banyak yang berbelang-belang itu adalah yang mempunyai banyak warna itulah pasukan Kings. Dan Bismarck Cowboys menggunakan jersey hitam. Ada player-player daripada Bismarck Cowboys adalah Muhammad Farish 537, 531 Muhammad Mushrif, 13 Muhammad Afif, 14 Muhammad Syazri, Muhammad Fafi 22, 27 Muhammad Khalif, 17 Muhammad Khalif Ezlani, 28 Muhammad Ashraf, 45 Ismail Irfan Putra, 26 Hamizan Najmi, 47 Amin Syauki dan Muhammad Arshad. Kalian untuk Team Kings, Muhammad Ahmad Nasyrik berjersi nombor 5, Muhammad Anas Ryan berjersi nombor 2, Muhammad Aidil nombor 8, 7 Muhammad Arik Haiman, 11 Lutfi, 6 Muhammad Faris Arshad, 13 Adib Ryan, 12 Putra Akif, 9 Ryan Anil Khalif, 14 Putra Azhan Wildan, nombor 10 Muhammad Aryan Haras, dan jersi nombor 15 Muhammad Afif Hirzi bin Haris. Saya dengan kedudukan mata yang sama iaitu 5-5. Tunggu sengit game ni, sama-sama memberikan saingan yang hebat. Rezim mereka agak kecil tapi mereka ni bakat yang besar. Mari
memang sudah paruh masa yang pertama dengan try yang terakhir tadi diberikan oleh Chris Park Cowboys dan mendahului dengan 10 mata manakala Kings dengan 5 mata. Long terlama dan salah daripada boleh cuma tiada support yang mendekatinya. Yang ketiga untuk B Smart Cowboys daripada adik berjersi nombor 27 Muhammad Khalif bin Amirul Zaidi. Dan mata terkini 15-5. Super try daripada adik jenis nombor 17 daripada B Smart Cowboys iaitu Mak Khalid Azlani bin A Ramlan. Cantik, satu gerakan yang cantik, sangat lincah.
offside di situ. Perhatian kepada pemilik kenderaan yang bernombor plat WTB 8581 WRB 6868, sila alihkan kenderaan anda segera. Untuk B Mat Boys itu saja untuk perlawanan kali ini. Bismat Cowboys menentang Kings dengan mata akhir 22 untuk Bismat Cowboys dan 5 untuk Kings. Seterusnya perlawanan akan berlaku. DTC Keluang menentang Duyung Falcon.